ucapkan selamat berjaya kepada Ridwan 65 kilo kapas marang wah wow, bukan mudah dan kita akan ketahui kesudahan kisah pengembaraan Ridwan esok dalam segmen yang seterusnya Uh, untuk uh, ketika ini kita akan bawakan sedikit pengisian telemovie yang bakal disiarkan 18 Mac ini jam 9 malam di TV1 mengintai dari jendela dan kita bawakan pengarahnya uh, Encik Muhammad Napidullah uh, dan pelakon-pelakon yang uh, membintangi telemovie ini uh, kita bersama dengan Safura Yaakob dan juga Encik Syarul Nizam Nur terima kasih kerana bersama kami dalam Sabah Pagi Malaysia uh, Tuan Pengarah bawa skrip sekali Ya <laughs> <laughs> wow. cantiklah pelakon nama pekerja-pekerja dia. Kadang-kadang ha. saya terlupa. Jadi bila terlalu sibuk, jadi saya ingat oh ni siapa pelakon ni. jadi... Ini mahal ni sebenarnya. Satu hari nanti akan menjadi... pun jadi Jadi apakah kisahnya mengintai dari jendela? Uh, mengintai dari jendela saya mengambil latar COVID. Saya mengambil latar COVID daripada cerita tentang PKP 1 uh, April 2020. Uh. Waktu itu hmm. semua orang, uh, termasuk keluarga saya sendiri, yang kita tak boleh keluar rumah. Ah ha, tercitanya saya orang, semua orang tak boleh keluar, semua orang <laughs> tak boleh rumah, saya pun tak boleh keluar rumah sembuh kan? PKPD. Ya? PKPD, tercitanya orang. Ya. Saya nak cerita tentang tiga keluarga, tiga keluarga, keluarga doktor, keluarga pekerja syarikat, uh, syarikat, kemudian keluarga anggota polis. Hmm. Ha, betul itu dari sudut cerita dari sudut pandangan kanak-kanak pada rumah yang tak boleh keluar rumah sebelum tu dia orang boleh keluar rumah mm -hmm. sekali tak boleh keluar rumah Eish, apa terjadi ya mm. apa terjadi apa masalah? jadi uh, watak yang cik Syar bintangi oh saya pula uh, sebagai Dr. Farhan dalam dalam cerita ni uh, yang bertugas dalam apa ni PKP ini lah. jadi dalam masuk jalankan tugas di samping itu ada tanggungjawab pada keluarga juga jadi uh, pembahagian kerja tadi maksudnya uh, tanggungjawab tadi kan dengan dengan uh, sumbangan dia dengan apa ni negara dengan dengan apa dia dengan uh, keluarga dia pula uh, itu yang ada konflik di situlah dengan uh, antara pembahagian tugas kan so, sepanjang PKP kita nampak pengorbanan apa ni doktor-doktor bagaimana dia orang terpaksa tinggal di hospital uh, sampai tak dapat berjumpa dengan keluarga kan jadi tengok tensi dia memang terlalu kuatlah sebenarnya kan. Jadi kita kat sini pun kita rasa macam uh, pengorbanan dia orang terlalu besar sebenarnya. Kan mm. uh, doktor-doktor nurse dia apa ni uh, di bahagian kementerian kesihatan Pelainlah, lah. Kan, lah, right. kan. So, dan. So, hmm. Jadi itulah kita cuba tunjukkan di sini kan. Hmm, dan puan Safura watak. Ya saya juga doktor dalam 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 uh, mengintai jendela ni kami sebagai suami isteri lah. Dua-dua hmm. doktor. Jadi kesibukan tu actually yang uh, membuatkan um, anak-anak uh, saya pressure tekanan. Jadi dia orang tak tahu yang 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 saya ada dua anak eh. Ya, dua yang anak sulung uh, apa uh, 16, tahun. 16 tahun yang yang nombor dua tu masih masih sekolah rendah. Masih. Uh, jadi dia tak tahu apa yang kecil ni. Eh? Mm. Jadi bila mak dia tak balik, ya, kita dah sibuk dengan. Ya lah, bila COVID ni kita ada banyak banyak kerangan lah. Banyak orang kata kita okay, tak boleh nak bersama anak tu dengan macam dulu. Eh. Mm. Kita nak bersama-bersama balik pun kita terpaksa orang kata kena bersihkan diri apa semua kan. Mm. Itu kalau kita boleh balik. <laughs> <laughs> kan? Macam mana doktor punya perasaan ketika itu ya, eh? tinggal anak berhari-hari. Macam itulah cerita ni yang kita nak tunjukkan mm. Di mana anak-anak pun pressure di rumah. Mereka terpaksa ter dikurung dia tak boleh keluar selalu dia orang bebas main kat luar jadi jadi semuanya kita nak tunjukkan dalam drama ni macam mana uh, frontliner frontliner kita uh, begitu tertekan ketika itu eh. hmm. apa yang diharapkan daripada cerita ni yang boleh sampai mesejnya kepada para penonton Uh, sebenarnya cerita ni pengalaman semua orang pada zaman tu merasa pengalaman hmm. ya. kita kongsi pengalaman jadi pengajaran yang paling penting uh, tanggungjawab ada dua tanggungjawab satu tanggungjawab pada keluarga hmm. satu tanggungjawab pada negara mana hmm. pada... hmm. utamakan dulu pada tanggungjawab pada negara ha hmm. uh, dari ini adalah kisah yang menunjukkan uh, bagaimana pengorbanan itu uh, oleh setiap ahli Uh, yang dimainkan uh, wataknya doktor, kita ada polis kan. Ha, kita ya, ada polis. Jadi polis pun tanggungjawab mereka berbeza, mereka betul, yang mengawal. Betul. Ah ya. ha, masa mengawal kekerisauan seorang Selamat isteri, tan. anggota polis kan. Ya. Hmm. Dia tak tahu kat luar mungkin dia bawa balik penyakit tu tapi disebabkan tak ada pilihan terpaksa kena keluar. Hmm. Ha maybe dalam permasalahan keluarga doktor ni, anak-anak dia. Kenapa dulu dia boleh keluar? Hmm. Ha kalau ada sakit of course mak bapak dia uh, doktor kenapa dia tak boleh keluar tapi dia tak tahu persoalan covid ni hmm. covid ni. Hmm. Dan kemudian tentang persoalan pekerja kilang dan yang, yang telah diberi gaji separuh separuh gaji ada setengah yang secara realitinya telah dibuang kerja anak dia pun mak tu bila dah happy mak bapak yang sebelum tu sibuk sekarang dah duduk kat rumah tapi persoalannya mereka ni kuat makan <laughs> konflik dia beza-beza -beza lah konflik dia beza-beza kuat makan nak makan Aa. nak makan tu, eh. sedangkan mak, konflik pada ibu bapa dia sekarang dah tak ada kerja Aa, tak lama lagi nak dibuang gaji kuasa hari hidup tinggi di Kuala Lumpur eh. nak kena bayar sini dalam masa sama kena kena bayar tapi itu persoalan-persoalan yang yang mereka perlu perlu hmm. hadapi dalam tanpa pengetahuan anak-anak mereka kena stress, struggle kuat kita masa tu kita tak tahu lagi PKP macam mana sampai bila Covid huh? sampai bila boleh berhenti kita hmm. tak tahu lagi ya? betul. Hmm. betul betul. even PK masa itu kita lah. syuting ni pun masa PKP oh. <laughs> ya. wow yang telah dilonggarkan yang dilonggarkan yang, yang, dilihat yang dilihat kita perasan. tengah, uh, tapi kita masih lagi kita uh, apa ni dia punya apa ni SOP dia masih nak, kita kekalkan, kekalkan. uh, uh, uh. Jadi, sebab apa dalam dalam uh, apa ni untuk uh, shooting ni kita dibenarkan <laughs> tapi um, ada lagi ada masih ruang, lagi masih kita ikut prosedur prosedur ah, dia lah dalam, dalam maaf. sebelum kita syuting kita kena check kita punya ni dulu hmm, so, uh. semua selesai baru dibenarkan baru dibenarkan. Uh, memang dapat kalau, rasalah oh, kita, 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 kita tak dengan orang lain kan hmm. tak boleh jumpa apa ni uh, public kan public. kita dalam kawasan kita je kan betul lah hmm. kepayahan pada saya itu tekanan pasal untuk mendapatkan hospital hmm. hospital dengan ya. fasiliti dia hmm. itu ya Allah oh stress itu macam cerita tentang doktor family doktor <coughs> tapi tak guna ke ruang doktor cerita doktor cerita doktor ni si berada di hospital, hospital. Ya. Ha, ya. kemudian macam mana tekanan pada dia dia terpaksa tidurkan anak, -anak dia tidurkan anak dia tidurkan doktor, tempat doktor. hospital bukannya macam tidur kat rumah hmm. Hmm dekat katil dia, dia mesti ada fasiliti equipment equipment yang yang logik yang orang fikir, wow ya. betul ini logik eh hmm. ini logik ini sebuah hospital bukan kita letak anak itu dekat katil tidur nak cerita tentang bapak-bapak <laughs> <-mak -mak laughs> hospital oh, tu stres saja fasiliti kita tak dapat tak facility, dapat nah, sebab betul sebab, uh, sebab, sebab kita uh, masih uh, lagi uh, dengan yeah. apa prosedur prosedur yang ketat eh depa tak nak bagi tak kita, tak bebas kita bebas sebab kita. covid kan nah. uh, dan cerita ni pun juga anak kita pun memang memang tekanan juga dan lari dari rumah. So tu yang dia kena COVID. Oh. Ah, jadi anak doktor ni ditidurkan. Ah, endingnya juga kesedihan lah dalam cerita ni. Okey, okey, okey. doktor ni. No spoilers. <laughs> <laughs> jadi uh, siarannya pada 18 hari bulan Mac nanti. Jalan. Uh, mengapa para penonton perlu saksikan dan uh, apakah harapan anda supaya mereka tidak lepaskan peluang untuk menyaksikan siaran ini? Mengintai dari jendela. PKP adalah satu pengalaman yang semua orang rasa. Hmm. Semua orang rasa. Mungkin ada pengalaman indah, pengalaman tragik, semua ada. Macam saya sendiri pun ada pengalaman. Jadi, kita rasa... Kita rasakan pengalaman itu, kita imbaskan balik. Ya. Yeah. Siapa yang perlu sedekahkan Al-Fatihah masa itu. Ada keluarga-keluarga yang terpaksa pergi waktu hmm. Covid. Jadi, kita sedekahkanlah Al-Fatihah itu. Hmm. Satu benda yang kita generasi kita yang merasa COVID tak akan lupa sampai bila-bila betul hmm. Yeah. Hmm. Sebenarnya ia adalah satu tragedi sebenarnya dalam yeah. uh, sejarah kita di Malaysia dan juga sejarah dunia hmm. uh, COVID-19 dan pengalaman yang dirasai oleh seluruh umat manusia, umat serentak manusia. Kita, betul. Serentak semua kita rasai hmm. uh, dan pengalaman ini adalah pengalaman sedunia uh, dan kita melalui tiga perkisahan itu akan menceritakan suasana COVID di Malaysia hmm. uh, jadi kepada para penonton nanti apakah harapan Tuan Syarum? Ya, uh, seperti tajuknya mengintai dari jendela. Kita mengintai uh, dari seorang, uh, satu lingkup yang terlalu kecil. Kita melihat yang besar tu bagaimana. Hmm. Kan? Ya, ialah kita daripada ruang yang uh, ni kita melihat uh, apa uh, apa dia permasalahan kadang-kadang uh, Uh, ikatan uh, ikatan apa ni persahabatan ikatan perhubungan keluarga tu uh, mungkin daripada dulu longgar mungkin yang boleh jadi apa ni kuat uh, di situ mengintai dia jadi lah kan uh -huh. kita tengok ke dalam apa ni ruang yang lebih ruang lingkup yang lebih besar. Akhir kata daripada Puan Safura untuk para penonton. Ya, saya harap uh, mengintai dari uh, Tirajendela ni uh, akan memberi satu apa kenangan untuk kita dan kita lebih menghargai uh, family, kawan-kawan dan seluruhnya sebab ini uh, COVID ni sebenarnya menduga kita, hmm. menduga kesabaran kita, menduga menduga dalam kehidupan kita kan. Jadi bagaimana kita nak bersyukur dengan apa yang kita ada sekarang? ...jadi bila Allah dah bagi kita bebas dari covid ni jadi kita lebih menghargai yeah. menghargai orang sekeliling kita 18 Februari 9 malam di TV1 mengintai dari jendela the movie yang tidak harus anda lepaskan saksikan bersama nanti di TV1 Terima kasih kita ucapkan kepada yeah. barisan pelakon dan pengarahnya yeah. sekali bersama kami dalam Sabah Panggil Malaysia kita akan berehat seketika uh, untuk memberi laluan kepada rakan-rakan kita di Jabatan Met Malaysia dan kita akan kembali bersama anda sebentar sahaja lagi